agar alami simptom pencemaran udara. Pencemaran udara di Pasir Gudang cegah sebelum berulang lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nurul Hidayah Nawai dalam N5 edisi Isnin 24 Jun 2019. Lintas langsung petang ini kami mulakan dengan paparan berita dari Sabah bersama Muhammad Diaz Sahlan, diikuti lintas langsung dari Sarawak bersama Buma Win dan giliran Perak di RTM Ipoh bersama penyampai Nur Ain Abu Bakar. Juga kita dapatkan kemas kini berita dari RTM Johor bersama rakan penyampai Anas Muhammad Nur. Jadi terus bersama N5. Pelajar di 8 lagi sekolah di Pasir Gudang dipercayai turut mengalami insiden muntah dan sesak nafas awal pagi tadi. Antara sekolah terlibat ialah Sekolah Menengah Kebangsaan Tanjung Puteri Resort, Sekolah Kebangsaan Tanjung Puteri Resort, Sekolah Kebangsaan Pasir Putih 1, Sekolah Kebangsaan Pasir Gudang 2, Sekolah Kebangsaan Taman Pasir Putih 1, Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Megah Ria, Sekolah Kebangsaan Taman Rinting 2 dan Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Sri Alam. Sebelum itu, 16 sekolah di sekitar Pasir Gudang telah diarah tutup hingga Khamis. Arahan dikeluarkan selepas berlaku simptom muntah-muntah dan sesak nafas sejak petang Ahad. Turut diarahkan tutup sekolah agama dan 69 prasekolah serta tadika dan institusi pengajian awam. Sekurang-kurangnya 9 ambulans antaranya dari Hospital Sultan Ismail dan bomba dikejarkan ke sekolah-sekolah berkenaan dipercayai untuk membawa keluar pelajar yang terjejas. Bagaimanapun, jumlah sebenar pelajar yang terjejas belum diketahui. Sebahagian daripada mereka dibawa ke stadium tertutup Majlis Perbandaran Pasir Gudang untuk rawatan awal. Stadium itu dijadikan bilik operasi gerakan pemantauan kes terbabit dan sementara itu Timbalan Menteri Tenaga, Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Mestek, Isna Raisah Muniran, Majlis dan Esko Kesihatan Muhammad Kuzan Abu Bakar dijadual mengadakan sidang media khas mengenai kejadian itu di Pasir Gudang 6.30 petang ini. Baik saudara, untuk mengetahui perkembangan di Pasir Gudang, kita terus sahaja berlintas langsung bersama rakan penyampai Nur Arkila Arba'in. Teruskan, Akila. Baik, terima kasih Dia Nawai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya kini berada di pusat rawatan sementara stadium tertutup Majlis Perbandaran Pasir Gudang di mana di sini ditempatkan mangsa-mangsa yang terjejas dipercayai akibat pencemaran udara yang berlaku. Dan dilaporkan pada petang ini saja 15 pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Sri Alam dikejarkan ke Hospital Sultan Ismail Johor Bahru selepas mengalami simptom muntah dan sesak nafas. Sebanyak 9 ambulans daripada Kementerian Kesihatan bomba dan pihak swasta digerakkan ke lokasi bagi membantu menghantar mangsa-mangsa yang terjejas ke hospital. Pada 6.30 petang nanti juga akan berlangsung satu sidang media oleh Timbalan Menteri Tenaga, Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Isna Raisah Munirah Majlis bersama Esko Kerajaan Johor Muhammad Kuzan Abu Bakar. Dalam sidang media itu dijangka akan dimaklumkan punca sebenar pencemaran udara yang berlaku di kawasan Pasir Gudang ini. Kalau untuk status sesi persekolahan pula, saya dimaklumkan oleh Pengarah Pendidikan Johor Azman Adnan. Ia akan dimaklumkan selepas selesai mesyuarat bersama pihak berkaitan petang ini. Dan apa yang saya boleh kongsi, mesyuarat itu juga disertai oleh Ketua Polis Johor, Jabatan Alam Sekitar, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Johor serta pihak-pihak berkaitan yang terlibat dalam kes pencemaran ini. Baik, saya kira itu saja yang saya boleh kongsi setakat ini dari stadium tertutup Majlis Perbandaran Pasir Gudang. Untuk perkembangan lanjut mengenai kes pencemaran ini, teruskan bersama Berita RTM. Teruskan bersama Berita RTM. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri.
Terima kasih Aqila Arba'in langsung dari Johor untuk perkembangan kes pencemaran udara di Pasir Gudang. Kita ke perkembangan seterusnya. Dalam pada itu, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad mengesahkan seramai 101 kes telah dilaporkan mengalami sesak nafas akibat pencemaran udara. 70 kes baru dilaporkan setakat pukul 12 tengah malam tadi. 6 kes telah dimasukkan ke dalam wad di Hospital Sultan Ismail dan berada dalam keadaan stabil. Kes-kes lain telah diberikan rawatan pesakit luar secara kumulatif sejak daripada 21 Jun sehingga 23 Jun jam 12:30 malam. Sebanyak 101 kes telah dilaporkan. Tambah beliau, pusat operasi telah beroperasi semula pada hari ini susulan kejadian sesak nafas melibatkan 30 pelajar dari Sekolah Menengah Tanjung Puteri Resort dan terbaharu Sekolah Menengah Taman Rinting 2. 9 lagi tambahan kes chikungunya dicatatkan di Alor-Star Kedah, menjadikan jumlah keseluruhan sehingga kini seramai 23 individu yang disyaki mengidap penyakit berkenaan selepas mempunyai tanda-tanda demam, sakit sendi yang teruk dan ruam. 15 daripadanya positif chikungunya. Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Nur Hizan Ismail berkata, kesemua pesakit berumur antara 35 hingga 50 tahun. Mereka mendapat rawatan sebagai pesakit luar di klinik swasta sekitar Alor-Star dan dalam keadaan stabil. Beberapa langkah telah diambil bagi membendung wabak itu. Ini termasuk melakukan semburan Ultra Light Volume (ULB) dan memusnahkan tempat berpotensi menjadi sarang pembiakan nyamuk Aedes. Juga membuat pengesanan kes secara aktif ACD di sekitar kawasan berisiko. Kawasan di Alor-Star ni keadaan sekarang ni adalah kita sedang berhadapan dengan kemungkinan wabak cirimunya, dan kita mohon mereka untuk memaklumkan kepada kita sekiranya terdapat kes-kes yang mendapatkan rawatan di klinik mereka. Sementara itu, Pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan Kedah Dr. Ismail Salih berkata, tindakan membuat semburan ULB diadakan sekitar 200 meter radius lewat petang semalam. Petang ini semburan akan diperluas ke sekitar 400 meter radius di dalam bandaraya Alor-Star. Tetapi kalau kuman tidak ada, tidak ada punca yang bawa. Jadi kita dapat kena pasti tadi mungkin ada beberapa pergerakan daripada pesakit yang kena itu pergi ke Thailand dan juga ada yang pergi ke Indonesia. Mungkin itu puncanya, kita tak pasti lagi. Jadi kuman itu dibawa melalui darah dia. Sementara itu, salah seorang pesakit Lim Siu Hong, 50 tahun berkata, beliau sebelum ini mengalami demam dan sakit sendi. Mula-mula kita pun kena sendiri. Tak pun kita badan sakit kan. Lepas tu kita jumpa doktor. Pun tak tahu nyamuk kan. Setakat ini 342 premis telah diperiksa dan sejumlah 16 premis positif pembiakan nyamuk Aedes. 38.9 kilogram dadah disyaki heroin, 4,500 biji pil ekstasi dan 810 gram heroin base dianggarkan bernilai lebih RM700,000 berjaya dirampas polis Pulau Pinang. Rampasan itu hasil penahanan seorang lelaki tempatan yang dipercayai bergiat aktif dengan sindiket edar dadah sejak 6 bulan lalu. Ketua Polis Negeri Datuk T. Narena Sagaran berkata, suspek berusia 23 tahun ditahan di tepi jalan dekat Seberang Jaya dalam operasi pada petang Sabtu lalu oleh Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Pejabat Polis Kontingen Pulau Pinang. Hasil siasatan, polis kemudiannya melakukan serbuan di sebuah rumah dekat Simpang Ampat, Nibong Tebal, turut disita sebuah kereta. Dia gunakan rumah sewa dia tempat, bagi tempat dia simpanan bekalan dadah dan juga pengedaran. So actually dia ni ingat dah beroperasi lebih kurang 6 bulan awal tahun 2019. Suspek direman selama 7 hari bagi meneruskan siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Satu bungkusan macam ni kira satu.
Sementara itu, polis Pulau Pinang juga berjaya menumpaskan sindiket judi dalam talian yang berpangkalan di Indonesia. 16 warga Indonesia termasuk 5 wanita berusia 19 hingga 47 tahun diberkas di 4 premis sekitar Bayan Lepas dan Sungai Ara yang dijadikan pusat panggilan bagi menjalankan kegiatan itu. Datuk T. Narena Sagaran berkata, polis merampas 26 buah komputer, 29 unit telefon bimbit, 27 token perbankan dalam talian, sebuah komputer riba dan pelbagai barangan lain. Siasatan mendapati sindiket dipercayai telah beroperasi antara 3 bulan hingga setahun, mengaut keuntungan sehingga RM60,000 sehari bagi setiap premis yang menyasarkan pelanggan warga Indonesia. Aktiviti pertaruhan membabitkan poker, buki bola iaitu liga-liga antarabangsa dan loteri 4D iaitu dalam dan luar negara dengan jumlah pertaruhan sehingga 20 juta rupiah. Call center ini juga memainkan peranan penting menguruskan setiap transaksi keluar masuk wang secara online bagi aktiviti perjudian dan ini hanya melalui akaun bank negara Indonesia di antaranya BNI, BRI dan BCA. Kes disiasat mengikut Seksyen 4-1-C Akta Pertaruhan 1953 dan Seksyen 6-3 Akta Imigresen 1960. Dua anggota polis dilanggar seorang suspek dipercayai di bawah pengaruh dadah dalam sekatan jalan raya di persiaran Kuala Selangor Seksyen 15 Shah Alam. Dalam kejadian pukul 10.45 minit pagi itu, kedua-dua anggota yang bertugas di Ibu Pejabat Polis Rafiq Shah Alam dikenali sebagai Corporal Hasnul, 55 tahun, parah di seluruh badan. Manakala rakannya Corporal Ahmad Haizaki, 35 tahun, cedera di bahagian kaki kiri. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Assistant Commissioner Baharudin Mat Taib berkata, sebuah kenderaan dinaiki suspek dan isterinya berusia 22 tahun didapati telah memotong barisan sebelum memecut laju dan melanggar Hasnul. Beberapa anggota kemudiannya mengejar kenderaan dipandu suspek sebelum Ahmad Haizaki turut dilanggar semasa cuba menahan kenderaan tersebut. Menurut beliau, selepas mengejar sejauh 3 kilometer, kenderaan suspek akhirnya berjaya ditahan di bulatan Andalas Seksyen 18. Suspek kemudiannya melarikan diri sejauh 50 meter sebelum diberkas dengan meninggalkan isterinya yang syarat mengandung 7 bulan di dalam kenderaan tersebut. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan dan Akta Dadah 1952. Seorang lelaki ditahan polis dipercayai memiliki 200 karton rokok tanpa cukai. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara, Assistant Commissioner Muhammad Taib Ahmad berkata, suspek didapati memandu sebuah kenderaan pelbagai guna MPV dalam keadaan mencurigakan sebelum ditahan kereta peronda polis. Suspek ditahan di Jalan Nakhoda Taman Ungku Tun Aminah Skudai pagi semalam. Hasil pemeriksaan di seluruh bahagian kenderaan tersebut menemui 200 karton rokok. Selain itu, kenderaan dipandu suspek turut dirampas. Suspek berusia 48 tahun itu dipercayai membekalkan rokok seludup di sekitar Taman Ungku Tun Aminah Johor Bahru. Kes disiasat mengikut Seksyen 135-1-D Akta Kastam 1967. Dua lelaki ditahan susulan penemuan senjata api, barangan berbahaya dan dadah dipercayai syabu serta pil yaba di Pasir Mas Kelantan Sabtu lepas. Timbalan Ketua Polis Kelantan Dato' Azmi Abu Kasim berkata, kedua-dua suspek berusia 27 dan 31 tahun itu direman hingga 29 Jun bagi membantu siasatan. Kedua-dua suspek merupakan warga tempatan dengan seorang daripadanya mempunyai rekod jenayah lampau. Polis menemui sepucuk pistol jenis revolver dan peluru, satu unit gari, satu bilah pedang, tiga bilah parang, kapak, kerambit, pisau selain plastik-plastik kecil mengandungi dadah. Suspek ini masih berterusan dan jadi kita berharap masyarakat ramai akan membantu kita
bagi memberikan maklumat untuk kita melakukan tangkapan dan rampasan. Dalam sidang media di IPK Kelantan di Kota Baru, Dato' Azmi berkata, kes disiasat di bawah Seksyen 8 Akta Senjata Api, Akta Bahan Kakisan Letupan dan Senjata Berbahaya 1958 serta Seksyen 12-2 Akta Dadah Berbahaya 1952. Menurut beliau, bilangan rampasan senjata api di Kelantan sejak 3 tahun kebelakangan ini agak tinggi. Pada 2017, 18 pucuk senjata api dirampas dan tahun lalu jumlahnya meningkat kepada 25 laras. Cubaan dua lelaki menyeludup 45,000 ekor benih udang kara berjaya dipatahkan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Malaysia Zon Batu Pahat Johor. Suspek berusia 24 dan 25 tahun itu ditahan 12.50 minit tengah malam tadi. Menurut pengarah Zon Maritim Batu Pahat, Komander Maritim Muhammad Othman, hasil pemeriksaan menemui 19 peti polistiren yang mengandungi 450 bungkusan benih udang kara. Dianggarkan RM90,000 nilai rampasan termasuk sebuah bot yang digunakan untuk tujuan penyeludupan. Kedua-dua suspek dan rampasan dibawa ke Zon Maritim Batu Pahat untuk disiasat mengikut Akta Kastam 1967 dan Akta Perikanan 1985. Kes kubur dibakar dan dirosakkan di Bacang, Melaka. Seorang tukang rumah direman 4 hari oleh Mahkamah Khas Reman Air Keruh hari ini bagi membantu siasatan berhubung kejadian pada Jumaat lalu. Perintah tahanan reman sehingga Khamis ini terhadap suspek lelaki warga Indonesia berumur 46 tahun dikeluarkan penolong pendaftar Sharina Sharani atau Tan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri Assistant Commissioner Muhammad Nur Yazid Idris berkata penahanan suspek itu bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 297 Kanun Keseksaan kerana menceroboh. Suspek ditahan pada pukul 5 petang semalam di sebuah rumah di Kampung Bakar Batu Bacang selepas terdapat saksi yang terlihat suspek berada dalam keadaan mencurigakan semasa kejadian tersebut. Bagaimanapun, ujarnya masih belum ada sebarang pengakuan lisan oleh suspek dan motif kejadian juga belum dikenal pasti. Terdahulu, pada malam Jumaat lalu, penduduk di Bacang gempar selepas kira-kira 20 buah kubur di tanah perkuburan Asyakirin ditemukan rosak dan dua daripadanya dibakar oleh individu tidak bertanggungjawab. Kawasan tanah perkuburan seluas 0.8 hektar mempunyai dua orang penjaga. Bagaimanapun, ketika kejadian, kedua-dua mereka tidak berada di lokasi kejadian. Keputusan analisis toksikologi ke atas sampel hati dan ginjal tiga bangkai gajah ditemui di Kampung Sri Timur Keluang Johor 4 Jun lalu akan diperoleh dalam tempoh 3 bulan lagi. Kajian tersebut penting bagi mengenal pasti punca kematian haiwan itu yang dilindungi sepenuhnya mengikut Akta Pemuliharaan Hidupan Liar 2010. Esko Pendidikan Sumber Manusia Sains dan Teknologi Johor, Aminul Huda Hasan berkata, demikian selepas melawat lokasi bangkai gajah berkenaan ditemui. Tembakau racun ini bukan kali pertama di Johor. Pernah berlaku pada tahun lepas di mana seekor gajah jantan juga telah mati di tempat yang sama. Jadi buat masa ini perlintasan Negeri Johor sedang menjalankan aktiviti mengawal, memantau di sekitar kawasan berdekatan mengelakkan perkara yang sama daripada berulang. Mengulas lanjut, beliau mendedahkan 11 aduan berkaitan serangan gajah berlaku di Keluang sehingga bulan Jun 2019. Susulan itu, beliau mencadangkan pendekatan holistik digunapakai bagi menangani konflik gajah dan manusia. Antaranya, penduduk kampung disaran menubuhkan pasukan bertindak melalui Majlis Pengurusan Komuniti Kampung, MPKK dan juga membina parit dan pagar mencegah pencerobohan gajah ke kawasan pertanian. Pak
Tun Dr. Mahathir Mohamad yakin penarafan kredit Petronas yang diturunkan Moody's Investor Service tidak menjejaskan kemajuan Petronas. Ini kerana Perdana Menteri yakin dengan hasil usaha gigih yang dilaksanakan Petronas ketika ini. Menurut Tun Dr. Mahathir, kerajaan tidak semestinya perlu bergantung kepada pendapat yang dibuat agensi penarafan kerana ia bersifat bebas. Ya, itu Moody's punya assessment. Tak semestinya Moody is right. Kadang-kadang orang ini buat assessment yang tak betul. Jadi kita tak boleh nak tegur mereka, bahasa mereka bebas. Daripada segi apa yang kita lihat Petronas sedang buat sekarang ini, saya yakin downgrading ini tidak akan menjejaskan progres Petronas. Tun Dr. Mahathir diminta mengulas mengenai penarafan Moody's pada Jumaat lalu yang menurunkan penarafan penerbit domestik Petronas dan mata wang asing senior tidak bercagar kepada A2 daripada A1. Pengumuman tersebut dibuat selepas penerbitan metodologi rentas sektor yang dikemaskini, iaitu menilai impak kualiti kredit kerajaan pada penilaian lain pada 20 Jun. Di bawah metodologi baharu tersebut, Petronas bagaimanapun berkata adalah tidak mungkin untuk syarikat itu diberi penarafan dua kedudukan melepasi kedaulatannya. Petronas berkata tindakan penarafan itu juga dipengaruhi oleh ketidakpastian berhubung kesan negatif ke atas syarikat yang mungkin timbul daripada perbincangan yang sedang berlangsung berkaitan dengan pelaksanaan Perjanjian Malaysia 1963. Satu kajian khusus perlu dilakukan sebelum rancangan memindahkan penempatan setinggan di Bukit Malut Langkawi dapat dilaksana. Ini kerana usaha memindahkan penduduk di penempatan baharu akan membabitkan kos yang perlu ditanggung kerajaan. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang juga Ahli Parlimen Langkawi berkata, usaha memindahkan penduduk setinggan di Bukit Malut juga perlu mengambil kira sensitiviti penduduk setempat. Yang amat berhormat Ahmad Nizam Saleh, Chairman of Petronas. Ini masalah setinggan daripada luar. Tak mudah kita handle perkara yang semacam ini. Apa yang boleh kita buat? Kita boleh destroy semua rumah, tapi ada orang di situ. Jadi kita kena pindah. Kita kena cari tempat bagi dia duduk dalam keadaan lebih sempurna. Dan kita juga mesti tentukan mereka adalah orang yang bekerja, yang mendapat pendapatan yang cukup untuk sara hidup mereka. Kalau mereka ada di situ, itulah yang berlaku. Dan ini berlaku di mana-mana tempat pun. Kita lihat setinggan kerana mereka, pendapatan mereka amat rendah, biasanya mereka hidup dalam keadaan tidak sempurna. Tun Dr. Mahathir diminta mengulas laporan kes jenayah termasuk berkaitan dadah yang kerap berlaku di kawasan penempatan yang merangkumi beberapa kampung kecil itu. Tun Dr. Mahathir Mohamad menyangkal dakwaan kononnya tindakan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM memfailkan perlucutan hak sivil terhadap 41 individu dan entiti termasuk beberapa anggota Perhubungan UMNO Negeri adalah satu usaha kerajaan untuk membengkrapkan parti itu. Perdana Menteri berkata jika itulah motifnya, kerajaan boleh melakukannya lebih awal. No question. If we want to bankrupt, we could have done that earlier, much earlier. We have allowed Najib quite free, although he's been charged, he's going around menjadi bosku. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan ucap tama di Perasmian Persidangan Minyak dan Gas Asia 2019 di Ibu Negara. Sementara itu, Tun Dr. Mahathir menegaskan UMNO boleh menubuhkan parti baharu namun harus berlandaskan lunas undang-undang negara. Beliau mengulas kenyataan pengerusi Badan Perhubungan UMNO Johor, Dato' Insinyur Hasni Mohamad yang tidak menolak kemungkinan menubuhkan parti politik baharu sekiranya UMNO dibubarkan. Dalam usaha bagi menangani isu jenayah seksual terhadap kanak-kanak, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat melancarkan video pendidikan seks yang boleh ditonton menerusi YouTube bermula hari ini.
Jelas timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizawan Ismail, pendidikan seks perlu diterapkan kepada kanak-kanak seawal usia supaya mereka dapat mengelak daripada menjadi mangsa. Tambahnya, pengaruh YouTube sebagai medium hiburan dan pendidikan interaktif perlu dimanfaatkan dalam menyebar luas matlamat berkenaan kepada kanak-kanak. 5 video berdurasi kira-kira 1 minit setiap satu itu akan ditayangkan dalam bentuk iklan sebelum kanak-kanak menonton video kegemaran mereka di YouTube. Beliau berkata demikian dalam sidang media pelancaran video pendidikan tersebut di Putrajaya. Ujar Datuk Seri Dr. Wan Azizah, video berkenaan disasarkan untuk tontonan 150,000 kanak-kanak di seluruh negara. Malaysia mencatatkan peningkatan ekspor coklat bernilai 560.03 juta ringgit sejak tahun 2015 hingga tahun lalu. Menteri Industri Utama Teresa Kok berkata, peningkatan itu susulan 51 buah syarikat pembuatan coklat tempatan berjaya memasarkan produk mereka ke 128 buah negara. Mengulas lanjut ekspor pada tahun 2015 adalah sebanyak 470.99 juta ringgit, meningkat kepada 1.03 bilion ringgit pada tahun lalu. Ini menunjukkan yang kita memang ada satu potensi menjadi pengeluar coklat yang paling penting di dunia. Jadi saya berharap warga Malaysia bila pergi coklat, lihatlah buatan dari mana. Belilah coklat buatan Malaysia. Dan kita mesti menyokong industri kita yang mana saya memang gembira untuk lihat industri koko dan coklat kita ini tengah berkembang. Beliau ditemui media selepas menyempurnakan majlis perasmian pameran produk komoditi di lapangan terbang antarabangsa Senai. 5 destinasi utama ekspor coklat ialah Singapura, Indonesia, Jepun, Amerika Syarikat dan China. Selangsung negeri-negeri petang ini dimulakan bersama Muhammad Diasalan di RTM Kota Kinabalu. Silakan dia. Baik, terima kasih Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Produk halal keluaran Sabah dijangka menembusi pasaran China tahun ini di 183 kedai serba neka yang hanya menjual produk halal import di wilayah Sichuan. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Sabah, Datuk Jun Suang berkata, peluasan itu akan melonjakkan industri halal negeri ini sekaligus mengubah lanskap perdagangan Sabah dalam sektor pertanian dan makanan. Bercakap kepada RTM di Kudat, Datuk Jones berkata negara China telah pun membenarkan Sabah untuk mendapatkan maklum balas daripada warga China di Sichuan untuk mengenal pasti produk halal yang mendapat permintaan di wilayah itu. Beliau berkata pihaknya juga sedang memikirkan kawalan kualiti serta prospek jualan pengeluaran produk dalam jumlah besar sekiranya mencapai kata sepakat dalam rancangan itu. Menurutnya ia dirancang beberapa bulan lalu dan mendapat maklum balas positif kedua-dua pihak. Kita memang pun sudah ada engage sama dia orang dan daripada presiden yang di China yang mengeluarkan atau luluskan ini license halal untuk membuat dalam China pun sudah kita jumpa, tapi kita masih lagi dalam proses untuk cari produk itu dan hari ini saya rasa kita akan teruskan berusaha dengan melalui KBD dan juga Kuala Nelayan untuk kita keluarkan banyak itu produk. Datuk Jones ditemui RTM di Sikwati Kudat sempena lawatan kerja rasmi beliau di Pusat Madu Lebah Borneo dan Galeri Lebah selain sesi dialog bersama rakyat. Beliau turut meluangkan masa melawat jeti dan pusat memproses keropok ikan Ko Nelayan. Insiden penculikan 10 nelayan bajau laut oleh kumpulan bersenjata yang mempunyai kaitan dengan Abu Sayyaf di perairan Felda Sahabat 9 Lahadatu Selasa lalu tidak menjejaskan kehadiran pelancong ke Pulau Peranginan di sekitar Semporna.
Tinjauan RTM mendapati pelancong tempatan dan luar negara masih membanjiri jeti pelancongan Semporna untuk berkunjung ke pusat-pusat peranginan sekitarnya walaupun sedia maklum mengenai insiden terbabit. Pengerusi Persatuan Pengusaha Pelancongan Semporna Jamilah Ang yang ditemui pemberita RTM berkata sepanjang dua minggu terakhir bulan Jun ini, pihaknya sudah menerima kemasukan ramai pelancong sehingga awal Oktober depan memandangkan ia musim cuti bagi pelancong China dan Eropah. Sehubungan itu, beliau berharap agar kemasukan pelancong itu tidak dijejaskan dengan berita-berita negatif oleh pihak tidak bertanggungjawab. Ini kerana anggota keselamatan di kawasan perairan Zon Selamat Timur Sabah Ezon kerap menjalankan rondaan keselamatan dan mendapat kerjasama para pengusaha pelancongan serta pelancong. Cuma yang kita perlu bimbangkan ni apabila ada anasir-anasir yang tidak baik memasuki kawasan kita dan ada pula setengah pihak yang cuba untuk menjatuhkan kawasan ini. So semua ini boleh ditangani dengan sentiasa menyebarkan berita yang positif. Sementara itu, ejen pelancongan dari China, Du Lei, berkata walaupun mendengar berita mengenai penculikan itu, beliau bersama rakannya tetap meneruskan hasrat untuk membawa lebih ramai pelancong ke Semporna. Bagi para pelancong, mereka tidak menafikan bahawa keselamatan sentiasa terpelihara dengan kehadiran pasukan keselamatan. Malah peristiwa Selasa lepas tidak menghalang mereka memilih Semporna sebagai destinasi percutian. Dan walaupun keadaannya diberita mengatakan ada penculikan berlaku, tapi saya rasa keadaan di sini selamatlah. Kita ada banyak nampak polis, semua rondaan selalu berlaku. Walaupun ada kes penculikan, tapi saya rasa yakinlah dengan anggota keselamatan ke sini. Lepas tu kita tengok kat sini pun macam warga tempatan pun buat macam biasa, macam tak ada apa-apa lah. Dalam kejadian 18 Jun lepas, kumpulan militan itu dipercayai menculik 10 kru dari dua bot nelayan di perairan Felda Sahabat Lahadatu yang menuju ke Semporna. Bagaimanapun, 9 daripada 10 nelayan yang diculik itu berjaya diselamatkan pasukan keselamatan Filipina di Barangay Kahawa Talipau, Selatan Filipina, Jumaat lalu. Universiti Malaysia Sabah UMS mengadakan kerjasama dengan Korea Maritime and Ocean University dalam usaha memupuk minat pelajar dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM menggunakan seni. Kerjasama itu termasuk menganjurkan persidangan pendidikan kejuruteraan ASEAN kali ke-8 ACEE 2019 melibatkan kira-kira 60 peserta tempatan dan luar negara antaranya Korea, Jepun dan China. Menurut Naib Chancellor UMS, Dato' Dr. D. Kamarudin D. Mudin, persidangan bertujuan memperkukuh kerjasama antarabangsa dan pertukaran pendapat dalam bidang pendidikan kejuruteraan di samping mempromosi pembangunan pendidikan kejuruteraan. Beliau optimis persidangan berkenaan berupaya meningkatkan pengetahuan pelajar dalam bidang STEM. Dato' Dr. D. Kamarudin berkata demikian dalam persidangan ACEE di Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan timbalan Naib Chancellor UMS Profesor Dr. Rashid Mail. Sementara itu, pengerusi program ACEE 2019 Dr. Ismail Saad yang ditemui RTM yakin persidangan berkenaan berupaya memperluas kerjasama para pensyarah. Kita berharap agar penganjuran persidangan ini kita boleh memberikan lagi hubungan network yang lebih besar, yang lebih luas untuk kepada pensyarah-pensyarah kita agar lebih berinovatif dalam membuat pengajaran mereka, PNP, pengajaran dan pembelajaran mereka. Kira-kira 60 kertas kerja dibentangkan dalam persidangan ini yang berkaitan pendidikan berasaskan hasil serta pelbagai inovasi projek yang digunakan di Korea, Jepun dan China. Regata Sabah Fest dan Pesta Menuai Terbuka 2019 anjuran Kelab Pelayar Kinabalu KYC menjadi batu loncatan kepada para peserta mengasah bakat dalam sukan pelayaran.
Timbalan Ketua Menteri Merangkap Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Dato' Christina Liu berkata menerusi acara berkenaan, peserta berpeluang berlatih dan meningkatkan kemahiran terutama dari segi disiplin dan pengalaman. And what they do now is they actually encourage the young people as young as 5, 6, 7 years old to start training them with the skills of sailing, you know, and exposing them to competitions, let them be the potential sportsmen representing Sabah. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan penutupan edisi ke-33 Regata Sabah Fest dan Pesta Menuai Terbuka 2019 di Tanjung Aru, Kota Kinabalu. Dato' Christina memuji penganjuran sukan layar berkenaan kerana mendapat sambutan menggalakkan daripada peserta dan berharap penganjuran sukan berkenaan sempena Hari Merdeka nanti akan menarik lebih ramai peserta khususnya dari luar negara. Seramai 100 peserta menyertai acara ini, antaranya serta dari Kelab Pelayar Tawau, Tentera Laut Diraja Malaysia berpangkalan di Sepanggar, Persatuan Pelayaran Sabah dan Kelab Pelayar Brunei Darussalam. 5 kategori perlumbaan dipertandingkan iaitu acara maraton, mini maraton, optimist class, dinghy class dan canoeing and stand up paddle. Baiklah, berita dari Sabah petang ini kembali bersama Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Silakan Nurul. Baik, terima kasih Muhammad Diaz Sahlan untuk perkembangan dari RTM Sabah. Baik saudara, seterusnya kita ikuti pula perkembangan berita dari Sarawak. Sudah bersedia di sana Buma Win. Silakan, Buma. Terima kasih Nurul di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Meskipun banyak perkara tidak terletak di bawah tanggungjawab beliau, namun sebagai Menteri Kejeraya, Berubian bersedia membawa setiap permohonan yang diutarakan oleh masyarakat kepada Kabinet Kerajaan Persekutuan. Ini atas usaha dan inisiatif beliau untuk membantu rakyat yang telah mengangkat Parti Pakatan Harapan sebagai Kerajaan Malaysia Baharu. Barubian menyatakan demikian semasa berucap di Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di 3 buah rumah panjang di Dun Murum, iaitu di Umar Tevok Tubau, Umar Bading dan Umar Bawang Sungai Asap. Menurut Barubian, setiap kali beliau turun ke kawasan pedalaman khususnya di Sarawak, pelbagai permohonan dan harapan rakyat dikemukakan kepadanya. Malah rakyat beranggapan jalan raya di kampung-kampung terletak di bawah bidang kuasa beliau selaku Menteri Kerja Raya, sebaliknya perkara tersebut bukan di bawah Kementerian Kerja Raya. Walaupun saya Menteri Kerja Raya, tapi bukan sebuah jalan raya itu di bawah kuasa saya. Dan inilah pintaan mereka. Dan kita sebagai pemimpin dan wakil kerajaan pusat yang baru ini, tak kiralah bagi saya, walaupun saya ini Menteri Kerja Raya, tapi we have a collective responsibility. Sebagai jemaah menteri, manapun masalah ini dibangkitkan, walaupun bukan di bawah kementerian saya, tapi saya akan bangkitkan ini dan kita bincangkan ini dan sebagai collective responsibility dalam jabatan menteri. Barubian Sabtu lalu buat pertama kalinya selepas menjawat jawatan Menteri Penuh Kerajaan Persekutuan telah mengadakan lawatan kerja ke Dun Murum yang terletak di bawah Parlimen Hulu Rajang. Program yang dihoskan oleh pengerusi PKR Cabang Hulu Rajang, Abun Sui Anyit itu bertujuan melihat isu-isu berkaitan rakyat yang perlu diatasi oleh Kerajaan Persekutuan khususnya. Lawatan itu juga turut merangkumi ke Sekolah Kebangsaan SK Batu Keling dan SK Longgang yang memerlukan pembaikan segera oleh pihak berkenaan. Sementara itu, pimpinan Parti Keadilan Rakyat Negeri Sarawak bersedia melihat keperluan tanah dan kebenaran penduduk penempatan semula bakun BRS Sungai Asap kembali semula mengusahakan baki tanah mereka di penempatan asal Empangan Bakun. Bukan sahaja isu tuntutan royalti empangan hidroelektrik Bakun kepada penduduk asal, malah keperluan tanah untuk penduduk BRS Sungai Asap akan diberikan perhatian oleh pimpinan PKR. Barubian yang juga pengerusi pimpinan PKR Sarawak bersedia menawarkan penyelesaian isu itu sekiranya Pakatan Harapan dipilih menerajui Kerajaan Sarawak pada pilihan raya negeri PRN akan datang. Bagi saya sudah pun saya mencadangkan supaya mereka diberi tambahan
tanah ikar ya, ya lebih dari 3 ikar itu ya, dan kalau tidak dikuasai ASAP ini luar ASAP, dan mereka pun minta kalau boleh kembali kekuasaan mereka itu, kekuasaan asal mereka dulu itu kalau dia masih ada ya. Saya tahu ada tempat yang sudah di tenggelam air, tapi itu pun cadangan yang baik. Oleh itu, Barubian meminta penduduk Sungai Asap dan rakyat Sarawak khususnya memberi mandat kepada Pekatan Harapan pada PRN Sarawak akan datang bagi membolehkan isu tanah yang di bawah kuasa kerajaan negeri dapat diselesaikan mereka. Barubian sebelum itu telah merasmikan bilik gerakan PKR Hulu Rajang di Sungai Asap Belaga. Bercakap kepada jawatankuasa PKR Hulu Rajang, Barubian meminta mereka bekerja keras mendekati pengundi di kawasan tersebut. Hadir sama pada majlis tersebut, pengerusi PKR Cabang Hulu Rajang, Abun Sui Anyit. Sarawak dipilih menjadi tuan rumah bagi penganjuran Summit Ministerial BIM IAGA yang dijadualkan pada November depan. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Apeng berkata pemilihan tersebut merupakan satu penghargaan negara-negara ASEAN, khususnya BIM IAGA kepada negeri ini. Jelas beliau, prestasi Sarawak yang baik daripada sudut pembangunan ekonomi dan perpaduan yang kukuh dalam kalangan rakyat berbilang kaum merupakan antara kriteria pemilihan tersebut, selain sebagai negeri yang stabil dan mampu memainkan peranan positif kepada pembangunan rantau ini. Tambahnya, ini adalah satu penghormatan kerana mengiktiraf peranan Sarawak berdasarkan kepada pengamatan mereka terhadap keupayaan Sarawak dalam membangunkan ekonomi setaraf dengan pembangunan negeri-negeri yang terdapat di rantau ini. Beliau berucap demikian pada majlis sambutan perayaan Gawai Dayak 2019 dan Ramatama Aidilfitri di Jepak Bintulu. Sementara itu, pada majlis berasingan, Dato' Patinggi Abang Johari menyatakan keyakinan terhadap pembukaan cawangan PricewaterhouseCoopers PwC ke-7 Kuching. Katanya PwC akan membantu proses adaptasi syarikat tempatan ke era ekonomi digital selaras dengan pembangunan infrastruktur komunikasi seperti menara dan jaringan gentian optik di seluruh negeri. Beliau berucap demikian semasa merasmikan PwC ke-7 di Kuching. Terdahulu dalam ucapan, rakan pengurusan PwC Malaysia, Sri Darren Nair memberitahu PwC ke-7 itu mampu membantu meningkatkan keyakinan pelabur terhadap ekonomi di Sarawak. Justeru pihaknya menyediakan pelbagai perkhidmatan asas untuk bakal pelabur meliputi aspek rundingan dan maklumat. Pihaknya yakin Sarawak mempunyai potensi cerah untuk maju dalam sektor ekonomi digital yang sedang mengubah budaya kerja menerusi penggunaan teknologi. Seorang penyelam Sim Ho Hua, 44 tahun, yang dikhuatiri hilang selepas membuat penyelaman di Laut Batu Pecah Biri bersama adiknya semalam ditemukan mati lemas dengan keadaan tersangkut pada tali bubu di dasar laut kira-kira pukul 10.50 pagi tadi. Pengarah Zon Maritim Miri, Kapten Maritim Mat Fauzi Osman berkata, mangsa dijumpai tersangkut di tempat kali terakhir mangsa dilihat membuat penyelaman dengan jarak kira-kira 4 batu nautika dari Miri. Kita tengok dia berenang, dia menyelam dengan complete set, dengan ada safety lah, ada pisau divers kan semua, tapi benda tu tapi masih intact dengan dia lah. Maknanya dia mungkin dia tak sempat nak mengguna apa peralatan tu untuk apa dia lepaskan diri lah, menyebabkan mangsa lemas. Memang dia percaya tersangkut. Jelasnya, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia MIRI telah mengaktifkan operasi SAR selepas menerima panggilan kecemasan mengenai kehilangan mangsa pada pukul 4.40 petang yang turut dibantu pihak bomba, polis marin dan Angkatan Pertahanan Awam. Bercakap kepada pemberita di JT Marina Miri, katanya mangsa berjaya dikeluarkan dengan bantuan pasukan penyelamat di air PPDA Bomba yang telah membuat penyelaman di lokasi kejadian sebelum dibawa ke JT Marina Miri menggunakan bot maritim. Mangsa disahkan meninggal dunia oleh pihak Hospital Miri selepas tiba di JT Marina pada pukul 11.15 pagi dan mayat mangsa telah dihantar ke Hospital Miri untuk bedah siasat. Sementara itu, Ahli Dewan Negara Senator Alan Ling yang berada di lokasi turut menzahirkan rasa sedih atas kejadian yang berlaku.
Ini satu perkara yang kemalangan yang menggedekkan lah. Dan saya harap mungkin pada masa depan ada akan pihak-pihak berkenaan mungkin boleh banyak lagi mengadakan kursus dan sebagainya untuk dapat meningkatkan lagi lah, meningkatkan kesedaran mengenai diver ini. Dan sementara sekarang kita masih menunggu siasatan daripada pihak berkenaan, dan saya ucapkan terima kasih dan juga tahniah kepada keluarga mereka. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Sarawak berjaya melakukan tahanan ke atas dua buah bot nelayan asing dari Vietnam yang mencuri hasil laut di perairan Sarawak dalam satu operasi pada 21 Jun lalu. Menurut Timbalan Pengarah Operasi Maritim Sarawak, Komander Maritim Hamiluddin J. Awang, hasil aduan orang awam, pihaknya berjaya menahan dua orang tekong dan 21 awak-awak terdiri daripada warga negara Vietnam berumur antara 21 hingga 44 tahun yang gagal menunjuk sebarang bukti dokumen pengenalan diri yang sah. Tambahnya, rampasan termasuk dua buah vessel, peralatan menangkap ikan serta hasil laut sebanyak 5 tan tersebut dianggarkan bernilai RM3 juta. Jelas Komander Hamiluddin, kedua-dua buah vessel tersebut disyaki melakukan kesalahan di bawah Seksyen 15-1-A Akta Perikanan 1985. Jika disabit kesalahan, tekong boleh didenda RM1 juta atau penjara sehingga 2 tahun, manakala anak kapal didenda RM100,000 setiap seorang atau penjara sehingga 2 tahun serta dilucutkan hak ke atas vessel berkenaan. Setakat ini, Sarawak mencatatkan sebanyak 8 kes melibatkan pencerobohan bot nelayan asing, dan APMM menggesa orang awam untuk terus memberi kerjasama dengan menjadi mata serta telinga dalam usaha membanteras kegiatan pencerobohan yang mencuri hasil laut negara. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di JT Komtas Kuching. Struktur ikonik terbaru Bandaraya Kuching yang sedang dalam pembinaan iaitu Jambatan Gantung Satok kini sudah berhubung antara Satok dan Petrajaya. Dijangka siap Ogos ini, struktur setinggi 213 meter dan 3 meter lebar ini mula dibina sejurus Majlis Pecah Tanah oleh Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg pada Oktober 2017 dengan kos pembinaan RM8.05 juta. Ia dijangka menjadi tarikan pelancongan terbaru Bandaraya Kuching yang akan menghubungkan bahagian Satok ke Medan Niaga Satok yang terkenal dengan pelbagai produk-produk popular dari bumi Kenyalang. Jambatan ini merupakan sebahagian daripada pembangunan tebingan Sungai Sarawak yang akan dibina secara berfasa. Dibina pada tahun 1926, Jambatan Gantung Satok ini merupakan sebuah struktur ikonik Bandaraya Kuching suatu ketika dahulu dan digunakan untuk menyambung paip air selain kegunaan pejalan kaki dan kenderaan ringan sebelum ditutup pada tahun 1992 dan runtuh pada 7 Oktober 2004. Manakala bagi para peniaga di Kubah Riam Medan Niaga Satok, Jambatan Gantung Satok yang baru dijangka menjadi tumpuan apabila siap kelak. Ini terutamanya pada hujung minggu apabila pelancong mula berkunjung ke Pasar Minggu Satok yang terkenal dengan pelbagai jualan barangan tempatan. I expect more tourists, more customer to come jalan-jalan every day, Saturday, Sunday, weekends lah. So hopefully. Yang kami kesemua Kanada, maybe macam ada macam tangga jemputan yang keselancongan. Pendapat yang sama turut dikongsikan oleh seorang peniaga yang pernah mempunyai premis lama di Kubah Ria Satok lebih 10 tahun yang lalu. Pemandangannya siap. Kami lah, orang datang di situ mungkin lah. Karena mungkin dia satu tarikan untuk orang lokal juga, untuk pelancong juga, pelancong luar. Mudah-mudahan, bukan kita mungkin tambah. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nurul di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Buma langsung dari Sarawak untuk N5 petang ini. Baik, perkongsian dari Johor membawakan berita mengenai transformasi Pusat Pertamiran Majlis Bandaraya Johor Baru MBJB. Selain usaha Koperasi Permodalan Melayu Negeri Johor membantu ahli memiliki kediaman sendiri dan industri tenunan kain benang Johor. Kita terus sahaja bersama rakan penyampai Anas Muhammad Nur untuk laporan penuh. Silakan Anas. Terima kasih.
Kita mulakan dengan berita mengenai Majlis Bandaraya Johor Bahru MBJB yang akan mula beroperasi di bangunan baru mulai Januari tahun depan. Menara MBJB yang dibina dengan kos kira-kira RM300 juta ringgit itu bakal menjadi mercu tanda baru di Johor Bahru dengan konsep mesra alam. Menurut Datuk Bandar MBJB, Datuk Amran A. Rahman, ibu pejabat baharu itu juga menggantikan bangunan lama yang berusia lebih 50 tahun. Pelbagai perkhidmatan akan mula dipindahkan ke bangunan baru, namun beberapa lagi akan kekal beroperasi di tempat lama. Ia termasuk urusan pembayaran kompaun dan pembaharuan lesen di kaunter. Ini dia akan dapat menyelesaikan masalah dan rumusan yang selalu disampaikan oleh para pelanggan yang datang berurusan di MBJB, iaitu kekurangan tempat tertentu di kawasan pejabat. Menara MBJB setinggi 15 tingkat juga mempunyai 7 tingkat aras bawah. Sehingga kini pembinaannya mencapai tahap 71% dan dijangka siap sepenuhnya akhir tahun ini. Koperasi Pemodalan Melayu Negeri Johor KPMNJ bakal membina bangunan bercampur dilengkapi pejabat, apartmen dan rumah kedai bernilai RM150 juta ringgit di Taman Tampoi Indah Johor Bahru. Kerja-kerja pembinaan bangunan setinggi 25 tingkat dengan keluasan tanah 2.5 ekar itu dijangka bermula awal tahun depan. Menurut pengerusi KPMNJ Ahmad Daud, pembinaan bangunan tersebut memberi peluang kepada ahli KPMNJ memiliki kediaman sendiri dengan harga yang lebih murah sekaligus dapat memulakan perniagaan di bandaraya. Potongan harga sebanyak 20% turut diberikan bagi setiap unit apartmen, rumah kedai dan ruang pejabat. Tujuan kita untuk beri peluang kepada ahli kita, terutama orang Melayu, mendapatkan ruang tempat tinggal, ruang berniaga di kawasan bandar Johor Bahru. Sebagaimana kita maklum, tanah di kawasan Johor Bahru amat tinggi harganya. InsyaAllah. Pembinaan bangunan ini akan mengambil masa 2.5 tahun untuk siap sepenuhnya. Beliau ditemui media selepas mesyuarat agung perwakilan KPMNJ Berhad kali ke-24 di Johor Bahru yang dihadiri Esko Pendidikan Sumber Manusia Sains dan Teknologi Aminul Huda Hassan. Seperti negeri-negeri lain, Johor juga mempunyai keunikan tersendiri, khususnya dalam industri tenunan kain benang Johor yang menjadi identiti negeri. Bagi memperkenalkan kain warisan Johor kepada umum, Yayasan Warisan Johor YWJ menggunakan media sosial untuk mempromosi kain benang Johor bagi tujuan komersial. Pengarahnya Muhammad Ikmaluddin Ishak berkata, kain benang Johor dihasilkan di Galeri Tenun yang dibuka sejak November 2017 menerima banyak tempahan daripada orang ramai hinggakan pihaknya terpaksa membuat senarai menunggu kepada pelanggan. Kain tenun Johor ni dia satunya dia berbeza dengan kain tenun negeri-negeri lain. Seperti mana yang saya maklum, kain tenun Johor ni dipanggil kain tenun bercorak muar. Dan bunga-bunga yang terdapat di kain tenun Johor ni pun dia terletak bukan di tengah-tengah kotak tu. Dia terletak di antara kotak-kotak yang terdapat di dalam kain benang Johor. Itu yang membezakan dan juga keunikan kain benang Johor ni. Kain yang sinonim dengan kerabat diraja Johor ini pada asalnya merupakan kain tradisi corak muar. Namun Yayasan Warisan Johor bersama pakar budaya Profesor Dr. Siti Zainun Ismail dan pereka Pusat Rekaan Antarabangsa Universiti Teknologi Mara Shah Alam Profesor Dr. Norwani Nawawi memulakan inisiatif memberikannya identiti Johor. Harga kain bermula dari RM350 hingga RM1,500 bergantung kepada teknik pembuatan yang dikendaki pelanggan. Sekian paparan dari Johor petang ini. Untuk berita lain N5, kembali semula ke Studio 3. Baik, terima kasih Anas untuk perkongsian dari Johor petang ini. Baik, saudara, N5 diteruskan lagi dengan perkembangan berita dari Perak. Sudah bersedia di sana rakan penyampai Nur Ain Abu Bakar. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Sebanyak RM1 bilion nilai pelaburan disasarkan Perbadanan Pembangunan Pertanian Negeri Perak PPPNP untuk melaksanakan projek Perak Agro Valley dengan jumlah keluasan 1,983 hektar. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata, projek yang akan diperkenalkan dengan ciri-ciri pembangunan integrasi itu membabitkan pelaburan teknologi pertanian moden dari agensi kerajaan dan swasta.
Beliau berkata PPPNP dirangka dengan kerjasama Jabatan Pertanian, Jabatan Perikanan, Jabatan Perkhidmatan Veterina, Pertubuhan Peladang Kawasan dan FAMA. Bumi dia ada yang rata, ada yang juga berbukit-bukit. Jadi kita dah tetapkan beberapa konsep tanaman yang berbeza di kawasan tersebut seperti tanaman kontan, tanaman sayuran, dusun buah-buahan dan penyediaan kawasan untuk ternakan kambing, lembu dan rusa. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat khas Ahli Lembaga Pengarah PPPNP di Ipoh. Pada masa sama, beliau berkata PPPNP juga telah melaksanakan dan merangka beberapa projek ladang integrasi bersama rakyat di ladang milik perbadanan itu. Antaranya adalah projek ladang integrasi di Ladang Gelung Gajah Beruas yang meliputi integrasi antara kelapa sawit dan penternakan. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Ahmad Faizal berkata penubuhan Sekretariat Pembangunan Keusahawanan Negeri Perak atau SUPER berupaya membantu golongan usahawan di negeri ini untuk memperkasa perniagaan masing-masing. Sekretariat yang berkonsepkan pusat sehenti itu akan turut berperanan sebagai pusat pangkalan data kepada para usahawan. SUPER juga berfungsi sebagai pusat maklumat keusahawanan khususnya inisiatif daripada kerajaan seperti pembiayaan serta pinjaman perniagaan yang disediakan oleh agensi-agensi keusahawanan di negeri ini. Perkhidmatan yang kita berikan melalui One Stop Center di Sekretariat Pembangunan Keusahawanan Negeri Perak ini akan membantu begitu ramai golongan usahawan dan saya hari ini begitu bangga apabila dapat melihat begitu ramai usahawan kita yang telah menunjukkan kemampuan mereka bersaing di peringkat yang bukan sahaja di peringkat negara kita tetapi peringkat antarabangsa. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Pelancaran Sekretariat Keusahawanan Perak di Ipoh. Dilengkapi dengan pelbagai kemudahan dan ruang informasi, sekretariat ini juga akan menjadi penyelaras kepada program-program latihan, seminar dan kursus keusahawanan bagi membolehkan para usahawan meningkatkan pengetahuan mereka dalam bidang tersebut. Meriah itu yang dapat digambarkan pada majlis sambutan Rumah Terbuka Aidilfitri, anjuran Exco Komunikasi, Multimedia dan NGO Negeri dengan kerjasama Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM. Berlangsung di pekarangan Kompleks Sultan Nazrin Muizzuddin Shah, program tersebut dijayakan dengan gabungan 10 agensi di bawah KKMM. Exco Komunikasi Multimedia dan NGO Perak Hasnul Zukainan Abdul Munaim berkata, program tersebut antara pendekatan yang digunakan bagi menggabungkan 10 agensi di bawah KKMM selain merapatkan silaturahim. Banyak lagi agensi-agensi kerajaan yang membuat sambutan raya dan ini antara yang saya kira perkongsian yang baik kerana dapat menjimatkan perbelanjaan agensi-agensi di bawah ini dengan kita gabungkan sekali rumah terbuka ini. Sementara itu, bagi wakil agensi, majlis sambutan berkenaan merupakan platform yang baik dalam mendekatkan sesama agensi. Program sebegini adalah salah satu program ya yang melibatkan 10 buah jabatan dan agensi. Jadi majlis hari ini menghimpunkan semua bos dan juga kaki tangan lah untuk beramah mesra sambil berkenalan antara satu sama lain. Saya rasa ini satu idea yang bagus lah. Seperti mana YB sebut tadi, dia dapat menyimbaikan kos, tenaga sebab bukan senang kita nak buat jamuan raya dan saya rasa yang paling penting sebenarnya hubungan, mengeratkan hubungan. I rasa this is good lah sebab kita boleh tahu antara what are the agency involved and then we kerjasama together. I think next year hope that ada banyak lagi agency join lah. Ini bagus untuk agensi-agensi yang berada di bawah KKKMM, salah satunya untuk mengeratkan hubungan silaturahim antara seluruh agensi dan merapatkan lagi lah ukhuwah sebenarnya. Pelbagai juadah disajikan sempena acara itu selain tetamu dihiburkan dengan persembahan hiburan oleh artis tempatan. Laporan itu menutup perkembangan lintas langsung dari Perak kembali semula ke Studio 3 Angkasa Puri. Salam hormat.
Baik, terima kasih Nur Ain Abu Bakar untuk perkembangan dari Perak sebentar tadi. Baik, saudara, laporan dari Perak sebentar tadi menutup N5 untuk edisi Isnin 24 Jun 2019. Seperti biasa, untuk perkembangan semasa, layari Facebook Berita RTM atau tonton di MyClick untuk siaran semasa RTM. Saya Nurul Hidayah Nawai. Assalamualaikum dan salam hormat.